Sultan Mizan berkenan labu tukun di perairan Terengganu. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan mencemerduli merasmikan program melabuh tukun tiruan kupoid penghalang pukat tunda bertempat di perairan Terengganu di sini. Keberangkatan tiba baginda disambut Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bin Mukhtar bersama ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri serta pegawai-pegawai tinggi Kerajaan Negeri. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian Industri Asas Tani Keterjaminan Makanan dan Komoditi Negeri Dr. Azman Ibrahim berkata, Kerajaan Negeri telah memperuntukkan sebanyak RM1 juta bagi tujuan penambahan tukun tiruan pada tahun ini. Ujarnya sebanyak 41 tukun tiruan kuboid penghalang pukat tunda juvenil akan dilabuhkan sepanjang tahun 2023 ini. Jadi hari ini kita labuhkan 14 yang disempurnakan oleh Kebawah Doli Yang Maha Mulia Tuanku. Kemudian akan menyusul 13 di perairan Batu Rakit dan 13 di perairan Rus 10 di Stil. Dan data-data menunjukkan peningkatan jumlah pendaratan hasil marine kita memang dibuktikan melalui data dan fakta lah, menggambarkan program kita telah memberikan impak yang sangat positif dalam memperkayakan sumber perikanan, seterusnya meningkatkan pendapatan pada nelayan kita, khususnya nelayan Zon A. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas program perkenaan bertempat di JT Duyung Marina, Kuala Terengganu. Tambah Dr. Azman, dalam masa yang sama, Tuanku juga telah merasmikan program 500 tukun untuk tempoh 5 tahun.